untuk kita faham satu-satu kitab. Perlu kita ambil tahu fahaman sebenar daripada musannif kitab itu sendiri. Kita nak faham dengan kefahaman kita sendiri, mungkin terkadang betul, terkadang tidak tepat, terkadang salah, boleh jadi. Jadi sebab tu kita kena belajar dengan satu-satu kitab tu dengan syekh-syekh yang benar-benar faham kitab tu, dan memang syekh tu mahir bidang dalam kitab tu, barulah kita akan dapat fahaman yang sebenar. Kalau tidak, dalam kitab sebut lain, kita faham lain, kita bawa cerita lain, kelirukan masyarakat, celarukan fikiran umat Islam akan pergi ke situ. Akhirnya, umat Islam lah akan jadi mangsa daripada apa yang kita bawa tu. Itu perlu kita ambil tahu. Jadi untuk faham cara Imam Bukhari bawa dalam kitab Sahih Bukhari seperti mana, contoh saya dah bagi tahu, bila tidak sebut hadis, dalam hadis apa yang dah disebut dalam terjematul bab tu, macam mana di situ kita nak faham. Di situ cara Imam Bukharinya, dia ambil daripada hadis, hadis tu ada, cuma dia tak mau masuk dalam Sahih Bukhari disebabkan tidak cukup syarat dia. Maknanya itu satu kaedah, satu cara Imam Bukhari.